macam basic, tanpa ada apa standard pun dia akan dah 50 lebih, 60 pun 64. Okay, dekat Superstore dah ada lah kedai. Avenger here. Might have Battle Royale. Orang parachute atas aku. Kami kena. Oh my god. Dekat atas ke? Tak. Mana dia ada parachute atas aku? Kat atas korek. Dari sila. Ni atas tu. Ni ni tu dong. Joshi. Mati semua. Tapi ada team lain ke? Wah. Bina, are you good? Are you coming back? Or are you not fighting yet? I'm back. Ada kat dekat sini. Never leave me. Terlepas. Okay, here. Safe. Mati lah. Are you healing? Dia dah sini, what the fuck? Dia lemah tu. Apa nak tembak aku ni lah, dia orang tu. I'm going to gulag. Nice! Dino, hang kat mana? Tak bawa, aku tak ada pilih. They'll fight for a chance to redeploy. They're losing ground. Aku dah bro assist sekarang kat dalam rumah. Dekat pintu utama. Lawan. Oh my god, dua orang lah tu bentek ni. No one, no one. Ada orang belakang tu. Ada orang lagi, Aris. Ada orang lagi? Aku turun kat atas. Nah, apa lagi? Ada orang lagi? Team lain? Aku lain kat atas bangunan, aku lain kat atas bangunan. Kamu buat dia. Kereta pula main. Kereta pula main. Kita boleh nak bumbung lah. Ni ada orang? Aduh, kawan. Eh, kawan dia diri bas. Boleh kita bumbung apa di sini? Boleh ke? Tak boleh. Ada dia dekat sebelah? Abi aku. Ada di sana ni? Ni aku ni. Okey. Boleh ah sentek tu. Okey. Pad. Hari sentek. Bye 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 ni. Sudah. Aris one of the dumbest person ever. Aku dah beli lah. Ambil loadout. Jangan lompat lah kalau loadout tu. Hihihi. Hihihi. Aku beli ni. Ammo. Minum aku beli ammo. Mana ammo dia? Aku beli dia. Tak lagi, tak lagi. Ammo je. Ada orang? Go, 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 go. Nak tembak.
Ni ada ammo 5 ni. Aku nak beli Dah aku tengah ni. Aku akan push agak main. Aku dah mati ah dia. Aku snipe dia. Di circle. Aku dah mati ah dia. Aku snipe dia. Di circle. Ada orang snipe lagi. Daripada northwest. Ada orang snipe lagi. Daripada northwest. Dekat sini ada orang mana? There. I've got movement. Dia snap. Aku nampak dia punya lampu. Ada element parachute dekat dia. Haah, Bino, lens sini Bino. Datang. Lari je. Aku nak shield dia. Dia tak tembak hari. Dia lari. Sambil heal boleh tak? Sambil heal. Gas is closing in. Relocating to safe zone. Ada orang bilang kat belakang kita. Kat sini. Kat sini. There. I've got movement. No. Dead. Holy. Terus lah. Bakal kita lewat dia. Dia bau. Bukit mana Aris? Dia dah diam tu. Aku tak tahu dia nak bau. No. Aku tak tip. Baik. Dek. Apa ni? Oh, tu. Left kat sini. Dia turun kat sini. Dah tak ada shield ni. Haa, dia orang. Eh, Bino, what's the thing? Hari tak naik lagi lah, weh. Hah? Hari tak naik lagi. Hari dah gelabah. Kena tinggal tu sekarang. Kau ada relax lah. Ada kedai kan? Boleh beli. Wuih. Oh angin. Biarlah tinggal lari tu. Kedai dah sampai dah. Oh boleh ni besi. Oh. Ah, I got snipe tu. Aku survive. Pick dulu. Lari. Oh, dia ni kau tahu ah, dia bukan dia. Okay, bro, kena petik ni. Ada orang snap pula, aku nampak. Jangan rumah. Gas is closing in, relocating the safe zone. Got a loadout drop inbound. Gas is inbound. Bro, they end shit, bro. Oh, I'm sorry for talking shit, guys. Yes, I'm sorry. Bro, aku tak boleh, bro. I'm sorry, masalahnya. Aku, dia tak kena aku. Masa aku macam, haha, they end shit, bro. Bob. Bino, serang bersama aku, Bino.
Aku sebut dia tak boleh lah, tak boleh lah, sikit. Aku 11 skill lah. Less than 10 enemies remain. Eh, dia tahu. Oh, dia ada rendah.